Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Untuk subjek GMGAJ1024 iaitu politik dan pentadbiran, kami telah diberi tugasan kumpulan dan di mana kami akan membuat mengenai tajuk di mana kami telah memilih tajuk iaitu isu dan cabaran dalam sistem pendidikan di Malaysia. Sebelum itu, saya akan memperkenalkan ahli kumpulan kami iaitu saya sendiri, Siti Sayyidatul binti Abdullah, memegang nombor metrik 284120, ahli kumpulan saya yang lain iaitu Nur Afika Muhammad Kamarudin 283866, Noraini Muhammad Jus 283863, Hazrina Mokeri 283996 dan juga Syawra Fakihah binti Salih iaitu 283916. Slide seterusnya, saya akan membentangkan mengenai tajuk yang telah kami pilih iaitu isu dan cabaran dalam sistem pendidikan Malaysia. Baiklah rakan, seperti yang kita sebut pasal pendidikan ramai yang akan fikir tentang sekolah sahaja tetapi sebenarnya pendidikan itu lebih daripada tentang sekolah sahaja. Di mana pendidikan itu ibarat kunci yang boleh buka banyak pintu peluang. Di mana dengan pendidikan kita dapat ilmu, dapat kemahiran dan yang paling penting kita dapat tingkatkan kualiti hidup kita. Contohnya dengan pendidikan yang baik kita dapat kerja yang lebih baik, hidup yang lebih selesa dan pada masa yang sama kita boleh sumbang balik kepada masyarakat. Seterusnya, tentang kepentingan pendidikan dalam pembangunan negara. Yang pertama, pembangunan intelektual. Intelektual bermaksud pendidikan bukan sekadar hanya uh, hafal fakta tetapi bangunkan minda kita. Seterusnya, kita belajar berfikir secara kritikal, menyelesaikan masalah dan juga untuk menjadi lebih kreatif. Contohnya, projek saya yang kita uh, pelajari, fikir di luar kotak. Kepentingan yang kedua ialah pembentukan karakter. Pendidikan bukan sahaja untuk mendapatkan A sahaja tetapi untuk menjadi orang yang baik. Belajar nilai jujur, bertanggungjawab, hormat orang lain. Contohnya, kerja berkumpulan ajar kita untuk bertolak ansur. Kepentingan yang ketiga adalah untuk kemajuan ekonomi di mana negara yang rakyatnya berpendidikan bersama dengan ekonomi yang lebih kukuh, lebih ramai yang pakar, lebih banyak yang inovasi. Contohnya seperti doktor, jurutera, usahawan yang berjaya sumbang kepada ekonomi yang baik untuk negara. Ianya penting untuk taraf hidup rakyat yang meningkat, negara boleh bersaing dengan negara lain serta pelabur suka melabur di negara yang rakyatnya berpendidikan. Tambahan pula pendidikan bukan sekadar ilmu sahaja tetapi ia ibarat membina bangunan ilmu asasnya karakter binaannya. Kalau karakter tak kukuh, ilmu pun takkan bertahan lama. Pendidikan untuk semua, tak kira kaya ataupun miskin, bandar ataupun luar bandar. Setiap orang deserve peluang pendidikan yang sama. Contohnya program bantuan untuk student yang kurang mampu. Terusnya saya serahkan kepada rakan saya. untuk like seterusnya. terusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Noraini Binti Muhammad, Jos, nombor metrik 283863 akan membentangkan sila tugasan kumpulan di bawah tajuk kepimpinan dan pentadbiran sistem pendidikan. Yang kedua pengaruh politik dalam pendidikan dan juga yang ketiga isu ketelusan dan kestabilan dasar. Okey untuk kepimpinan dan pentadbiran sistem pendidikan terdapat dua uh, elemen utamalah iaitu peranan Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga cabaran kepimpinan. Okey, di bawah peranan Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM dia bertanggungjawab dalam merancang, melaksanakan dan memantau dasar-dasar pendidikan terhadap pelajar, guru dan institusi pendidikan. Okey, sebagai contohnya, KPM telah melaksanakan kurikulum standar sekolah menengah KSSM bagi menggantikan KBSM mulai tahun 2017. Okey, dia dirancang untuk memenuhi keperluan abad ke-21 dan menekankan kebaik serta literasi digital. KPM juga telah menyediakan latihan guru, bahan sokongan dan pemantau berkala di sekolah. Okey, yang kedua, pentadbiran di peringkat negeri dan sekolah berfungsi sebagai tulang belakang yang memastikan dasar dilaksanakan dengan berkesan di peringkat bawah. Sebagai contoh, Jabatan Pendidikan Negeri JPN me memantau pelaksanaan dasar di sekolah, manakala guru besar memastikan kurikulum dan arahan KPM dijalankan dengan baik. Tentunya dalam pelaksanaan KSSM, JPN dan guru besar bekerjasama untuk memastikan keberkesanan pengajaran di sekolah. Okey untuk uh, cabaran kepimpinan pula uh, yang pertama isu birokrasi kekurangan kecakapan dalam sum pengurusan sumber okey contohnya proses pembelian dan pengagihan buku teks di beberapa sekolah sering lambat uh, menyebabkan birokrasi yang panjang dan kurang cekap dalam urusan sumber uh, akibatnya pelajar terpaksa menunggu lama untuk mendapatkan bahan pembelajaran yang penting yang boleh menjejaskan pembelajaran mereka okey yang keduanya proses pentadbiran yang terlalu bi birokrat men uh, menyebabkan kelewatan yang mana penggunaan uh, dana untuk sekolah sering mengambil masa yang lama kerana proses kelulusan yang terlalu birokratik menyebabkan kelewatan pelaksanaan projek dan juga menjejaskan aktiviti pembelajaran. Okay. Cabaran yang ketiga pula ialah kekurangan kompetensi latihan profesional dalam petak B. Sebagai contoh, permohonan dana untuk projek sekolah sering mengambil masa yang lama kerana proses kelulusan yang terlalu birokratik menyebabkan kelewatan pelaksanaan projek dan menjejaskan aktiviti pembelajaran. Okey, dan cabaran terakhir pula ialah pengaruh politik yang menimbulkan ketidaktentuan dalam pengurusan. Okay sebagai contoh, perubahan uh, kepimpinan politik menyebabkan dasar pendidikan itu sering berubah. Uh, seperti pemasuhan dan pengenalan semula dasar pengajaran masa yang menimbulkan ketidaktentuan dalam pengurusan sekolah dan membuat bingungkan guru serta pelajar. Untuk pengaruh politik dalam pendidikan pula, politik memainkan peranan penting dalam menentukan dasar dan hala tuju pendidikan negara. Namun ia juga menimbulkan beberapa isu yang membantukan keberkesanan sistem pendidikan Malaysia. Apa yang boleh dilengkaskan di sini yang mana politik mempengaruhi dasar pendidikan negara kerana keputusan kerajaan seringkali dipengaruhi oleh agenda politik. Okay, perubahan dasar yang sering berlaku boleh menyebabkan ketidakstabilan dalam sistem pendidikan dan menyukarkan pelaksanaan dasar tersebut. Sebagai contoh, uh, dasar PPSMI yang diperkenalkan pada tahun 2003 untuk mengajar subjek sains dan matematik dalam bahasa Inggeris ini bertujuan untuk meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris. Namun, pada tahun 2012, dasar ini dimasukkan oleh kerajaan baru kerana alasannya uh, ia menyukarkan pelajar luar bandar. Okay, Pemasuhan ini menimbulkan kekeliruan dan pembaziran sumber. Ini menunjukkan bagaimana politik boleh mengganggu kestabilan dan keberkesanan sistem pendidikan. Di bawah slide isu ketelusan dan kestabilan dasar, terdapat beberapa isu antaranya. Yang pertama, perubahan dasar kerap. Peralihan kerajaan atau ke, kepentingan politik tertentu menyebabkan ketidaktentuan sistem pendidikan negara Malaysia. Okey, yang kedua, kekeliruan pelaksanaan. Pelajar dan warga pendidik menjadi keliru dan hilang fokus dalam menjalankan tugas. Dan yang ketiga, imej merosot. Perubahan yang kerap dan tidak mampan menjejaskan imej sistem pendidikan negara. Perubahan dasar yang sering berlaku akibat politik boleh menyimpulkan ketidaktentuan sistem pendidikan negara menurut Pratama et al. 2025. Okey, bagi memastikan kemampuan dan kualiti pendidikan adalah penting bagi kerajaan dan semua pihak berkepentingan untuk mengekalkan kestabilan dasar serta mengutamakan kepentingan negara berbanding kepentingan politik jangka pendek. Okey, secara keseluruhannya, apa yang dapat diringkaskan di sini uh, maksudnya perubahan dasar pendidikan yang gerak akibat uh, pertukaran kerajaan atau kepentingan politik boleh menjejaskan kestabilan sistem pendidikan negara. Ia membawa kepada kekeliruan pelaksanaan, menurunkan motivasi guru dan pelajar serta mencemarkan imej pendidikan di peringkat nasional dan antarabangsa di okay, dasar yang tidak konsisten juga boleh menyebabkan perancangan jangka panjang. Oleh itu, kerajaan perlu memastikan dasar pendidikan bersifat bersifat telus, stabil dan berteraskan kepentingan negara, bukan dipengaruhi oleh agenda politik jangka pendek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Azrina binti Mokri, nombor matriks 283996 Saya akan menerangkan tentang slide seterusnya berkaitan dengan uh, Campur tangan politik dalam pentadbiran Kesan campur tangan politik dalam pentadbiran ini Menyebabkan keputusan politik kadangkala -kadang membawa kepada Campur tangan yang tidak profesional Khususnya dalam bidang pendidikan Ia termasuk juga dalam pemilihan kepimpinan institusi dan juga perusahaan sumber Seimbangan ataupun peluang pendidikan Boleh menjejaskan prinsip Di mana keadilan sosial yang menjadi asas kepada dasar pendidikan negara Selain daripada itu penyalahgunaan pendidikan sebagai alat politik. Campur tangan politik dalam pentadbiran boleh dilihat daripada segi penekanan terhadap pengukuhan identiti, budaya dan juga ideologi tertentu dalam kurikulum boleh bercangkah dengan prinsip kepelbagaian dan menimbulkan kontroversi dalam masyarakat. Ia dapat dilihat melalui pengabaian dalam nilai inklusif di mana perpaduan sosial dan juga pendidikan sebagai platform yang mampu bertoleransi kefahaman ataupun kaum dan juga yang semangat perpaduan. Birokrasi berlebihan sangkar besi pendidikan. Kelewatan pelaksanaan dalam proses pentadbiran yang terlalu birokratik menyebabkan kelewatan dalam pelaksanaan insentif pendidikan. Ia juga boleh dilihat melalui proses kelulusan yang panjang di mana setiap keputusan ataupun cadangan baru seperti perubahan kurikulum ataupun program latihan guru perlu melalui pelbagai peringkat kelulusan. Birokrasi yang kedua yang boleh dilihat adalah disebabkan oleh kehilangan fokus. Guru sibuk memenuhi peraturan pentadbiran, bukannya menumpukan kepada pembangunan kompetensi pelajar itu. Beban kerja pentadbiran yang tinggi di mana guru sering dibebani dengan pelbagai tugasan bukan pengajaran seperti penyediaan laporan prestasi, pengisian data dan sistem digital, birokrasi seterusnya berkaitan dengan manipulasi grade. Sistem telah memaksa guru menyusun dokumen pentadbiran dan juga memanipulasikan grade untuk memenuhi standard. Dokumen pentadbiran seperti pelan pengajaran, laporan prestasi murid dan juga analisis peperiksaan perlu memenuhi kehendak pihak atasan. Tekanan ini menunjukkan bahawa pencapaian yang tinggi menyebabkan juga setengah guru memanipulasikan grade atau markah pelajar supaya selaras dengan piawaian yang ditetapkan oleh kementerian ataupun pentadbir sekolah. Yang berlebihan juga dapat dilihat yang keempat melalui kehilangan intipati. Birokrasi menjadi sangkar besi yang membelenggu aktiviti pendidikan dan juga membantukan kreativiti. Sangka besi ini asalnya adalah diperkenalkan oleh Max Weber iaitu seorang ahli sosiologi yang mana ia menggambarkan birokrasi moden sebagai sistem yang rasional dan juga efisien. Namun pada masa yang sama ia boleh mengekang silai kemanusiaan, kreativiti dan juga fleksibiliti. Assalamualaikum, nama saya Syahra Fakihah, nombor metrik 283916. Saya akan teruskan lagi dengan dua isu penting dalam sistem pendidikan di Malaysia iaitu politik dalam pendidikan dan isu sistem vernacular serta perpaduan. Kedua-dua isu ini sangat selari kerana ia memberi kesan secara langsung terhadap hala tuju pendidikan negara dan juga perpaduan antara kaum di Malaysia. Yang pertamanya ialah isu politik dalam pendidikan. Politik yang keterlaluan dalam sistem pendidikan sering menimbulkan perspektif negatif antara masyarakat. Apabila dasar pendidikan sering berubah mengikut kepentingan politik semasa, guru dan pelajar menjadi keliru dan hilang motivasi. Sebagai contoh, perubahan dasar ke kurikulum atau bahasa pengantar yang terlalu kerap boleh menjejaskan keberkesanan proses pembelajaran. Menurut Malo 2020, apabila pendidikan terlalu dipolitikkan, Tumpuan terhadap kualiti dan penyelesaian sebenar masalah pendidikan akan teralih kepada petikan yang politik. Kajian oleh Abdullah dan Ismail 2022 juga mendapati bahawa campur tangan politik dalam pelatihan kepimpinan sekolah dan universiti menyebabkan keputusan tidak berasas merit atau kepakaran tetapi lebih kepada pengaruh pihak tertentu. Hal ini akhirnya melemahkan prestasi dan profesionalisme dalam bidang pendidikan. Dari segi implikasi jangka panjang, usaha untuk memperbaiki sistem pendidikan menjadi terganggu. Proses membuat keputusan menjadi tidak stabil dan sering diselubungi polemik. Seperti yang dinyatakan oleh Omar 2021, ketidakstabilan dasar ini boleh menjejaskan kepercayaan masyarakat terhadap sistem pendidikan dan menghalang pembangunan sumber manusia berkualiti. Yang keduanya ialah isu sistem vernakular dan perpaduan. Sekolah Vernacular sebenarnya merupakan warisan kolonial dari zaman British. Tujuannya pada itu ialah memisahkan kaum melalui sistem pendidikan yang berbeza yang akhirnya mewujudkan polarisasi sosial. Menurut Ottoman dan Mansur 2021, pendekatan ini telah menanam benih perbezaan antara etnik sejak awal lagi. Selain itu, terdapat juga pengaruh luar terutamanya dari China dari perjuangan ideologi komuniti Cina yang turut menyumbang kepada pembentukan idea berasaskan kaum. Hal ini menjadi sistem vernacular cenderung mempertahankan kepentingan etnik masing-masing. Halangan kepada integrasi nasional perlu wujud apabila sistem pendidikan tidak mendorong interaksi antara pelajar pelbagai kaum. Izani dan Hassan 2024 menyatakan bahawa kekangan sumber, infrastruktur serta pelaksanaan dasar di peringkat sekolah juga membantu usaha perpaduan. Menurut Muhammad Saleh 2020, salah satu langkah ke hadapan ialah mewujudkan sekolah integrasi pelbagai bahasa atau program pertukaran budaya antara sekolah supaya pelajar dapat berinteraksi dan memahami kepelbagaian sejak kecil lagi. Dengan cara ini, sistem pendidikan bukan sahaja memberi ilmu tetapi juga membina semangat kebersamaan sebagai rakyat Malaysia. Assalamualaikum, saya Nur Afiqah binti Muhammad Kamarudin Nombor metrik saya 283866 Saya akan meneruskan pembentangan saya Isu kebertanggungjawapan dan ketidakadilan Saya ringkaskan untuk setiap uh, slide pembentangan ini Dengan lebih ringkas Yang pertama, kekurangan ketulusan Ini menyebabkan masyarakat suka memantau penggunaan dana da awam Ia boleh menjejaskan kepercayaan rakyat terhadap institusi kerajaan Contohnya, jika kementerian tidak mendedahkan laporan tahunan penggunaan bajet sekolah, pihak dua tidak dapat mengetahui sama ada dana bantuan disalurkan kepada sekolah yang benar-benar memerlukan. Yang kedua, keterisan sumber. Dalam sektor pendidikan, keterisan ini menyebabkan kemudahan tidak sampai kepada pelajar yang memerlukan dan menyejaskan mutu pembelajaran. Sebagai contoh, peruntukan untuk membaik pulih makmal sains di sebuah sekolah disalahgunakan untuk tujuan peribadi pegawai menyebabkan pelajar tidak dapat menjalankan eksperimen dengan sempurna. Yang ketiga, ketidakadilan pemberian. Ketidakadilan pemberian berlaku apabila sumber pendidikan diagihkan secara tidak seimbang antara sekolah bandar dan luar bandar. Misalnya, sekolah di kawasan bandar menerima lebih banyak bantuan komputer kerana hubungan rapat dengan pihak tertentu. Sedangkan sekolah luar bandar yang lebih memerlukan tidak mendapat bantuan yang sama. Yang keempat, sekolah terpinggir. Masalah ini menyebabkan jurang pendidikan antara pelajar bandar dan pelajar luar bandar semakin meluas. Sebagai contoh, sekolah di pendalaman Sabah, kekurangan guru matematik dan hanya mempunyai sambungan internet yang lemah menjadikan proses pengajaran dan pembelajaran digital sukar dijalankan. Cabaran utama dan jalan kehadapan, yang pertama, campur tangan politik. Hal ini boleh menjejaskan objektiviti dasar pendidikan dan menyebabkan perubahan dasar yang terlalu kerap setiap kali berlaku pertukaran kerajaan. Ia juga mengganggu kesinambungan sistem pendidikan jangka panjang. Sebagai contoh, apabila kerajaan baru mengambil ahli pentadbiran, mereka mungkin membatalkan dasar pendidikan yang diperkenalkan oleh kerajaan terdahulu seperti perubahan kurikulum atau peperiksaan utama. Walaupun dasar lama masih berkesan, ini menyebabkan guru dan pelajar perlu menyesuaikan diri semula sekaligus mengganggu proses pembelajaran. Yang kedua, kekangan kebebasan pentadbiran. Kekangan ini merhatkan kreativiti serta inovasi dalam sistem pendidikan terutama dalam penambahbaikan dasar kurikulum, teknologi pembelajaran dan latihan guru. Contohnya, pegawai pendidikan yang ingin memperkenalkan sistem pembelajaran digital secara meluas mungkin tidak dapat melaksanakannya kerana kekurangan kelulusan dari pihak politik atau kekangan dasar semasa yang tidak mengutamakan teknologi pendidikan. Yang ketiga, pelaksanaan tidak konsisten. Faktor seperti kekurangan sumber, perubahan pegawai atau arahan politik yang bercanggah menyebabkan pelaksanaan dasar menjadi tidak seragam dan tidak mencapai matlamat asal. Sebagai contoh, dasar penggunaan dual language program DLP. Ada sekolah yang mendapat kelulusan melaksanakannya. Manakala sekolah lain ditolak walaupun mempunyai kemudahan mencukupi. Apabila pelaksanaan ini tidak konsisten, ia menimbulkan rasa tidak adil dan ketidaktentuan dalam kalangan guru serta ibu bapa. Baiklah kelas, sebagai kesimpulan, kita semua setuju yang pendidikan yang berkualiti dan saksama ini sebenarnya adalah teras atau foundation untuk bina negara yang mantap dan rakyat yang hidup harmoni hal ini demikian di mana bebas dari politik iaitu pendidikan tak sepatutnya jadi alat politik. Kepentingan pelajar harus diutamakan bukan kepentingan parti. Manakala seterusnya dipandu untuk integriti. Pemimpin pendidikan kena jujur, telus dan amanah. Tak boleh ada penyelewengan. Dan akhir sekali keadilan untuk semua. Setiap pelajar tak kira kaya ataupun miskin, bandar ataupun luar bandar deserve untuk pendidikan yang sama baik. Kita bukan sekadar terima pendidikan tetapi kita juga perlu jadi ejen perubahan. Kalau kita nampak ketidakadilan, kita kena suara. Kalau kita nampak politik campur tangan, kita kena berani bantah. Kerana masa depan negara bukan tentukan oleh politik semata tapi oleh kualiti pendidikan yang kita terima hari ini. Sekian daripada saya, Siti Zafiq Sudah Pintar Dulu berada di 284120 sebagai penutup untuk adikumpulan kami. Sekian, terima kasih.